yang ni pagi Ahad lagi untuk hari yang minggu yang terakhir puasa. Mungkin esok ataupun lusa raya. So tadi sahur yang terakhir untuk Ramadan tahun 2022. So hari ni aku nak pergi lokin lagi. Kan. Aku nak pergi lokin lepak dengan Abang Abu. Hari ni kita tengok kok dia nak main lagu raya dia yang terbaru tu kan, Maafkan Sayang tu. Kok dia nak main lagi live ah. Kita boleh tengok sekejap lagi eh. Alright, jumpa kat lokin. Okay, assalamualaikum. Dah sampai dah kita dekat lokin. Nah, lokin ni kena datang awal. Kalau boleh pukul 7, pukul 8 tu dah kena sampai sini dah, sebab barang-barang rare akan ada banyak dekat sini eh. Okay, saya tak nak cari barang rare sangat. Saya nak cari Abang Abu je. Nak lepak dengan dia. Sekejap lagi kita tengok lagu raya baru daripada beliau. Jom kita tengok. Thank you.
Lane, Memory Lane, Lokin, Lokin. Nah, ini ada Mus, Break Band, kumpulan Kazim. Dengan gitaris dah tu. Ni Pak Abu ada ni. Macam biasa, hari di Lokin. Ni Syam, Syam. Yang nyanyi lagu raya tu. Main panjang. Leman kat belakang saya. Okey, itu je lah cara hari ni di Lokin. Anda dah dapat dengar lagu baru daripada Abang Abu. Lagu baru, apa, lagu special khas lah, projek solo daripada beliau. Lagu Maafkanlah Sayang, khas untuk hari raya pada tahun ni. Right, aku pun dah nak balik lah. Okey, jumpa lagi lah. Selamat raya semua. Bye-bye. Sayupnya kedengaran, terkenang kembali dosa yang